Tak tulis ke kek lah? Siapa? Okey, Syekh. Tembel. Tu, lam. Nombor-nombor lah. Lipat. Alah, padam. Wei, cepat tekan itu. Komputer. Okey, ucapan saya terima kasih semua keluarga saya. Terima kasih banyak-banyak ya. Apa-apa sekali. Ulang lagi, ucapan ha, ulang lagi. Terima kasih mak ayah, mak nabah. Ulang balik, Bek. Kata terima kasih. Abang. Terima kasih abang nyamuk. Selamat hari jadi. Kau nak jadi? Jadi.
Selamat hari jadi Muhammad Syah. Play, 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 play link, play link, play link. Tekan play ya. Kuat api. Tak ada apa kan. Tak ukur kan. Tak ambil tu gambar tu. Tak boleh kira. Ambil gambar tu. Cik. Weh, saya tekan download kat atas tu. Dia download habis lah. Kat atas tu, atas, atas, atas. Dekat toolbar tu. Haa, tekan tu. So fresh. Haa, awak tuan buka file dah kat mana? Kasih banyak. Boleh, dia repeat. Bismillahirrahmanirrahim. YouTube tutup. Kita pakai nama. Internet. Kita baca doa. Internet tutup. Ada seorang satu. Dia nak cuci semua. Dia share tu kan. Done.
Mustahil. Kau ada misi ni, kau misi ni. Kau betul.
apa? Tunjuk pakai pula. Ya, kau kau. Berapa ni? Nak main keyboard. Keyboard campur. Kalau nak jauh gitar je. Hang action lah buat lagu. Hang action lah. Aku buat lagu SPC lagi. Hang action lah. Chorus lah buat lah. Song.
Ayah sampai pukul. Udah tak cukup makan kadang pukul. Oh, oh. Boleh ambil air kan? Masuk angin. Sempit. Sempit. Video boleh buat kat Facebook ah. Dia pun mahal gelak ah nak buat video pula. Kita tak main nak buat ni. Bilang ah. Cucuk ni ah. Cucuk dah. Cucuk tu speaker tu. Cucuk besar kan. Kat bunyi ni ah. Setting dia. Aku tak tahu setting. Dia tak sama. Macam aku punya HD lah, sama aku kan. HD high definition, yang ni biasa. Boleh-boleh masuk, tapi dia bunyi dah tu. Memang boleh masuk.